All right, let's go. Navi, mali mangi na magad. Magi na Navi. Navi, Navi na bide kya na? Podi podi improve parish. Mang water adri. Water? Water ni. Eh na? Eh na? Iki teru mangiwe. Teru mang hani I love you kine ke teru magad. Mang water adri. I don't know kiri kiri rumah. Mandan no. Oh ya dan. Dan ni kita mau yang handi mana? I don't know kiri mandan ne. Dan ne lu ibar. Oh dan ne kiri berani mana? Prosen yang kau ini prosen dah hari doa utter aja ni. I don't know kiri teri rumah mai. Mandan ne kiri teri rumah. Mandan ni ne. Aye kiri ni di mandan. Satya, are you out of your goddamn mind? Makita tama may hamadayak pa si Dune Mahatya. May mamay ni business karan ni. Mama na tugyan ng ubadit mo na wasante ang set karagan. Bukad na mga malit na katina gano'n mo. Ha? Saraya! Mabuki na dito karan ni. Ika ka na to, hedo eh. Ako api kaud. Api lanya ka rin bang? Mung kaud. Mung kuduwi ko na balo. Eh, mag. Eh, mana? Rai yang pilih naik kawan kita yang lu game tu dia. Mana dan mana, orang lawan yang agen kau tu. Kawan kita yang lu game agen dia nama. Hei lah, mana me? Papa saya orang yang kiri me. Atak kari dia la, pendan dia la. Eh, muka berawan ni. Berawan ni, mana pasnya ni? Muka ada? Eh, bagaimana? Ini agaknya, apa? Dari kau lu me. Budannya tau ke? Oh, hai sekarang sih tu. Kata orang ini dan papa saya tau tapi budannya. Mana papa saya ini hari ni? Adik sekarang nak tu? Hari? Oh. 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 Video kerana ini, video kerana ini. Hari hari, obat tu malak, obat tu malak, obat tu malak. Wajahat kau mampir boh, na apida obat tu malak. Wajahat kau pun pena kata awing. Hari de, hari api ni tiap kerja nak kerana. Hari, mama ratu bunne. Hari, oh ini dia. Hari, mama ni tiap kerja nak. Rosamal Kumariye, oba mat mevila penne, mona he tu atadne vettenne. Ho api verdi velave samahar tirane. Rosamal Kumariye, oba mat mevila penne, mona he tu atadne vettenne. Ho api verdi velave samahar tirane. Balan pulang cuta. Pak, kau itu work kerana ni? Hah? Hari. Ini mana?
වාඩ දැන් මේ යන්න පාස් දීලා තියෙනවද හරි මට පෙන්නන්න නෑ නෑ අපි වීඩියෝ කරන්නේ අතරින් නම් වීඩියෝ කරන්නේ නෑ නෑ ඒ වෙන වැඩක් කරන්න ඕ සීරියස්ලි ආයතන මොඩයි කියලා ආයතන මොඩයි කියලා මොඩයි කියලා හරි අයිය මගේ ID එක පෙන්නන්න. එහෙම පෙන්නන්නේ නැහැ. නෑ නෑ දෙන්න නැහැ. අපි අපි මේ කරන්නේ රටේ මිනිස්සු පාන දෙන්න. Music. මාව පළව කරලා ලයික් කමෙන්ට් දාන වලට ගොඩක් ස්තුතියි යාළුවනේ